Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Sebelum tu tagline dia hidup poligami untuk kemajuan Malaysia ini. Okey. Tajuk jimat yang mendatangkan mudarat. Jangan buat jimat ni. Jimat ni jangan buat. Jimat ketika berdiri. Kenapa perbuatan ini sangat jahat? Sebab apa? Boleh menyebabkan penyakit pinggan dan syahwatnya boleh musnah, boleh binasa syahwatnya dan melemahkan lututnya. Tu. Boleh menyebabkan itu lah. Ada pelbagai penyakit. Lepas tu jimat berparing pada lambung. Berparing pada lambung ni. Jimat berparing pada lambung itu. Berbaring pada lambung. Janganlah berbaring pada lambung kita. Laki tu baring. Laki tidur. Perempuan tu atas, jangan. Tu. Jangan buat ni. Kenapa? Sebab boleh menyebabkan penyakit pada kepandan, yakni puni kencing. Apa artinya sakit kencing lah. Masuk di sini iaitu sakit ketika hendak kencing. Kata setengah pendapat, jika jimat dengan perempuan haid boleh mempusakai pada anaknya itu penyakit kusta. Yang ni dengan kalau jimat ketika perempuan mari haid lah, jangan jimat lah. Tapi nak lebih lagi dalam lagi, dah belajar fiqh lah. Hukum yang lagu mana gini-gini. Ni apa nak terangkan pasal jimat ni. Jadi, kalau jimat ketika langgur ni, dia akan menyebabkan sakit kecil kerana berkurang mani. Boleh menyebabkan kudih dalam zakah. Kudih dalam zakah tu. Hati-hatilah. Lepas tu, dia kata lagi, ni. Jangan lelaki ni dan jimat lelaki di bawah dan perempuan di atas. Di atas lelaki tu tu pada taharuk. Pada taharuk ni maksudnya lelaki perempuan tu duduk macam lelaki nak kecing ke. Lawan lelaki kecing. Duduk gini kan? Duduk gini. Ni lelaki. Ni punggung. Ni punggung, kaki bawah lah. Duduk tahan macam nak berok jam duduk. Macam tu lah. Tu. Kenapa? Boleh menyebabkan penyakit kudih perkemihnya, yakni alat kelamin dan bongkok. Bongkok ni kalau taharuk ni apa? Kelakuan suara tarik lah. Maksudnya sorong tarik jangan maksudnya duduk perempuan duduk amo pun tak tahu kan nak cerita ke mana ni, amo pun tak tahu nak ceritanya, tak boleh cerita lagi tu atau kena personal, kena main ngaji depan-depan baru boleh cerita. Dan bongkok. Bongkok ni iaitu bengkak zakah lah. Boleh menyebabkan bengkak zakah. Dengan kalau kena penyakit ni, lambat sembuh. Kedua, menyebabkan bengkak kepala zakah. Lelaki tu lah. Jangan tu buat lah. Jangan tu buat. Benda ni boleh mendatangkan kemudaratan lah. Dan jimat sambil duduk berhadapan itu sangat jahat kelakuannya. Jimat laki pun duduk depan-depan, hadap mengadap. Jangan duduk gitu. Lepas tu jimat perempuan tu seperti sujud semaya. Seperti sujud semaya. Perempuan duduk sujud, kita duduk gitu. Janganlah. Jangan. Benar ni akan menyebabkan jahat ni, posisi jahat ni. Jahat perangai.
Dan anaknya dia pun akan menjadi anak dia tu akan jadi jahat. Upo pun jahat maksudnya muka uduh lah. Upo uduh. Maksudnya seperti semaya, seperti sujud semaya dan datang lelaki itu daripada belakang. Maksudnya suami memasukkan zakat ke farah isteri dari arah belakang. Adapun masuk zakat ke lubang-lubang isterinya maka hukumnya haram. Lubang-lubang tak boleh masuk. Lubang-lubang tak boleh masuk. Maksudnya masuk ke farah tu, lubang farah tu kita masuk ke belakang. Jangan benda tu. Benda tu akan menyebabkan anak tu akan jadi uduh perangai jahat. Itulah nak kena ni secara umum lah. Nak belajar lagi kena cari guru lah, cari guru ataupun kena belajar personal. Tak boleh belajar sini. Ni secara untuk terai tu. Untuk belajar lagi kena PM. Kena PM ataupun cari guru lain lah. Ya lelaki lah. Yang perempuan kita tak boleh nak cerita sini. Yang perempuan tak boleh nak PM pun kena PM ustazah. Kalau ustazah tu lah. Ataupun kena nikah lah. Nikah cari lelaki-lelaki. Tiba jimak ni. Dia akan ajar lah. Ambo pun gitulah. Itu saja. Assalamualaikum.